Assalamualaikum, berjumpa dengan Cikgu Warida dalam 4.4 penggunaan teknologi maklumat pengenalan. Penggunaan teknologi maklumat dan komunikasi, information and communication technology ICT merupakan salah satu proses pengaliran, penyebaran, pemprosesan dan penyimpanan maklumat menggunakan perantaraan teknologi. Teknologi maklumat pada masa ini merangkumi teknologi pengkomputeran dan telekomunikasi yang telah menjadi suatu keperluan kepada setiap perniagaan dalam menjalankan dan melancarkan aktiviti perniagaan. Jelaskan tujuan penggunaan teknologi maklumat. Tujuan penggunaan teknologi maklumat ialah membantu memudahkan sistem operasi, memperolehi maklumat dengan mudah dan cepat, memperluas skop perniagaan, memudahkan aktiviti kewangan dan perakaunan, menjadikan perniagaan lebih cekap dan berkesan, meluaskan pasaran perniagaan, wujudkan jaringan lebih luas dan mempercepatkan sistem pengeluaran dan pengedaran. Kita lihat secara lebih lanjut iaitu membantu memudahkan sistem operasi dengan membantu organisasi perniagaan membuat keputusan menyesuaikan diri dengan perubahan yang berlaku serta meningkatkan komunikasi dalam organisasi. Urusan akan menjadi lebih cekap, berkesan, mudah dan cepat. Kedua, memperoleh maklumat dengan mudah dan cepat iaitu maklumat yang diperlukan daripada pelbagai sumber melalui ICT dan ia memudahkan serta mempercepatkan proses penjanaan idea. Memperluas skop perniagaan iaitu meluaskan skop perniagaan daripada berurusan secara fizikal iaitu face to face kepada secara maya lebih luas dan kita tidak perlu berjumpa secara fizikal. Jumlah pelanggan yang lebih ramai meliputi jaringan di seluruh dunia. Memudahkan aktiviti kewangan dan perakaunan di mana aktiviti kewangan dan perakaunan dapat dijalankan dengan lebih mudah, cepat, tepat dan berkesan. Seterusnya, pelbagai perisian yang membantu memastikan ketepatan dalam pengiraan dan kemasukan data. Pada hari ini, membuat pengiraan perakaunan sangat mudah. Kita hanya masukkan figure kita sahaja dan ianya akan generate daripada perisian yang ada. Okey ya, seterusnya menjadikan operasi perniagaan lebih efektif dan efisien. Iaitu membantu anggota organisasi menguruskan organisasi perniagaan dengan lebih baik, membuat keputusan berdasarkan maklumat yang tepat dan membantu dalam meningkatkan kelebihan persaingan. Seterusnya, meluaskan pasaran perniagaan. Iaitu kita lihat diperluas ya, pasaran perniagaan akan diperluas ke tahap global melalui kemajuan teknologi maklumat tanpa sempadan. Mewujudkan hubungan dan jaringan yang lebih luas untuk perniagaan. Tiada lagi halangan komunikasi yang menjejaskan interaksi antara dua buah atau lebih perniagaan. Satu ketika dahulu, jika kita tidak tahu berbahasa Inggeris, agak sukar kita untuk melakukan perniagaan antarabangsa. Namun, tidak pada hari ini sebab jika kita tidak mahir, tidak mengapa ya. Sebab kita boleh translate apa yang kita cakap itu melalui ICT. Bahasa kini bukan satu halangan dan perniagaan semakin luas. Mempercepatkan sistem pengeluaran dan pengedaran iaitu proses pengeluaran dipantau secara lebih sistematik ya, paling tidak kita ada CCTV ya, kemudian kita ada pelbagai lagi sistem.
membantu mempercepatkan operasi pengeluaran dan pengedaran barang sebab kita ada data dalam sistem dan ianya lagi mudah sebabnya data itu di-generate dan kita hanya perlu lihat saja data-data yang ada. Jelaskan aplikasi teknologi maklumat dalam perniagaan. Kita lihat pula aplikasi teknologi maklumat dalam perniagaan. Aplikasi teknologi maklumat dalam perniagaan ialah e-pemasaran iaitu kaedah memasarkan produk ya, atau perkhidmatan secara dalam talian. Kemudian adanya e-dagang iaitu sistem urus niaga yang berkaitan aktiviti tempahan, pembelian dan pembayaran secara dalam talian. Seterusnya, e-government iaitu memudahkan urusan berkaitan dengan agensi kerajaan, contoh e-perolehan. Dan seterusnya kita lihat e-banking. Ini kamu juga biasa ya, e-banking iaitu melakukan urusan perbankan secara dalam talian. Seterusnya, laman sosial iaitu melalui Facebook, Twitter, Instagram dan pelbagai macam lagi ya. Penggunaan email iaitu surat menyurat, tempahan dan mesej dalam file komputer yang dikirim atau diterima melalui sistem rangkaian komputer. Thank you.